Bersama saya Alia Jasmin. Felda Global Ventures Holdings Berhad FGV bakal memperhebat kempen meningkatkan kualiti buah tandan segar BTS di seluruh negara dalam usaha membantu peneroka serta pekebun kecil daripada mengalami kerugian akibat penolakan hasil buah tidak bermutu. Pengerusi FGV Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad mengakui sejak 2 hingga 3 tahun kebelakangan ini, nilai kerugian yang dialami peneroka dan pekebun kecil akibat penghantaran buah yang tidak berkualiti mencecah sehingga RM80 juta setahun. Bercakap selepas program sihat dan jalinan ukhuwah FGV di Berapahang, beliau menjelaskan keadaan itu berlaku disebabkan pelbagai faktor termasuk sikap peneroka sendiri yang tidak mengamalkan pengurusan ladang dengan baik serta menyerahkan sepenuhnya kerja memetik buah kepada buruh tanpa mengawasinya. Justru itu, pihak pengurusan FGV akan turun padang di 72 kawasan yang menempatkan kilang memproses minyak kelapa sawit untuk memberi penerangan kepada pekebun kecil dan peneroka mengenai cara pengurusan ladang yang baik. Sekaligus dapat meningkatkan kualiti buah serta menambah pendapatan peneroka serta pekebun kecil sendiri. Setiap tahun, kilang-kilang FGV di seluruh negara memproses lebih 14 juta tan BTS.